team has scored for the first time. Bien de todo, bien de todo. Enggak bos orang macam mana mengkira. Betul. 2, 3. Go. Satu, dua, tiga, go. Reloading. Oke. Satu, dua, tiga. Silap aku. Tidak aku dan kesorangan. Jadi chill. Satu, dua. Nanti tengok di YouTube chill. Apa dia? Tengok. Ada nanti tengok di YouTube. Excellent work. Kecil. Satu, dua, tiga, go. Chill, nanti tengok di YouTube chill. Jangan lupa subscribe chill, jangan lupa subscribe. Chill. Di. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Headshot.
Go. Bang, tak ready lagi bang, tiba-tiba start. Ha, kira-kira, adik kira, adik kira. Adik kira sedang. Susah. Oh, bagi tahu. Lain kali bagi tahu. Hai. Kecil kira cil kira. Ah, kira cil. Kira cil. Ready, chill. Go. Ready, chill. Go. Rachel, go. Oke. Okay. Ready. Go. The blue team doesn't have a lot of time left. Ready. Go. Sama-sama jago. Blue team victory. Sama-sama dia.